Aku tak ada masak apa-apa. Kau nak makan? Aku belanja kau makan kat sini je lah. Aku pun nak pergi makan kat luar. Aku tak nak masak. Penatlah. Iyalah, aku pergi makan kat luar lah. Kau tunggu aku masak lagi lama. Kalau macam tu, kau nak makan apa? Maggi? Aku makan Maggi je lah. Okay, okay. Bye. Bye. Maggi pun Maggi lah, Abah. Ya, oh, dekat saya. Apa tu? Maggi pun Maggi lah. Maggi pun Maggi lah. Ha. Malah nak masak-masak ni. Jatin, celah. Siapa yang mengorat siapa dulu, dating ke tu orang. Maggi, eh? Maggi je lah. McD boycott lah. Saya dah 2 bulan tak makan McD. KFC. Macam mana rasanya, eh? Dia nak kat kesayangan dia masak, ya. Dia tak nak makan kat luar. Dia nak suruh saya juga masak. Kakak dia pula lembab masak. Aduh. Kenapa aku kena masak? Kenapa aku tak offer dia makan kat luar tadi? Aku push sikit, kan? Makan kat luar je lah. Makan kat luar je lah. Macam tu, kan? Ni aku boleh offer Maggi pula. Nyesal pula. Tapi Maggi senang je, takpelah. Boleh. You can do it, Alia. Bagi orang makan kan pahala. Saya pun dah boycott. Ya, saya dah 2 bulan lebih tak makan. Kadang-kadang saya lalu kan, saya rasa macam mana rasa dia, dah lama aku tak makan. InsyaAllah, okay, take care. Datin umur berapa? Puk Panda je lah Datin. Tak, adik saya, adik lelaki saya macam suami saya. Susah makan. Dia orang, sebab kita orang punya family, both family, family Tok Ram dengan family kita, masing-masing ada kedai makan. Kita punya parents memang pandai masak. Ada kedai makan, kakak-kakak saya ada kedai makan, adik-beradik Tok Ram pun ada kedai makan. Jadi bila bab makan ni, diorang adik dengan suami, adik lelaki saya dengan suami saya sama, susah nak kena masak juga. Macam tu. Jadi kakak dia pula rajin. Aku nak masak apa pun tak tahu. Masak goreng tak, dia nak makan Maggi sup. Nanti tunggu dia datang lah baru masak. Nah, kalau masak sekarang kembang lah pula, ya. Nampaklah tengah stres nak masak tu, eh. Penat. Tadi baru mengemas tu orang masak, dia lintang pukang dapur tu, dia tinggalkan kat kita. Tapi Maggi tak boleh masak sekarang, tunggu dia sekarang datang. Kejap je tu. Dan sebab penat, sebab saya bawa kereta daripada Batu Pahat. So sampai rumah pukul 5, tunggu PA saya naik Grab. Nampak pun buat-buat tak nampak je ingatkan saudara kita di Palestin, ha? Nampak pun buat-buat tak nampak je ingatkan saudara kita di Palestin. Betul lah. Saya betul-betul ada satu hari tu saya teringin sangat nak makan burger. Sungguh. Saya teringin sangat sebab saya suka double cheeseburger. Dengan saya suka double cheeseburger, dengan saya suka spicy chicken McDelux letak cheese, extra cheese. Saya memang hantu lah. So ada satu hari tu saya macam, ya Allah, aku rindu nak makan burger. Sampai saya macam tu je. Okay, dah makan macam tu. Ya, Dana. Malam tadi buat show dekat UTHM. Ya, soon. Ya, betul. Datin datang Kuantan. Saya belanja swimming kat waterpark. Wah, tiraya ke? Kita sebaya, Datin. Hai, Anis. Jauhnya nak pergi swimming sampai Kuantan. Nak pergi Kuantan, kita nak pergi Tanjung Lumpur. Makan kat Mokna. Ada sata, nasi dagang. Oh, sedap situ. Nyanyi lagu kisah hati sikit. Ya, apa rate? Datin, rehat cukup. Tahu. Thank you di mana-mana. Sama dengan craving sangat. Tapi tahan. Betul kan? RMY. Assalamualaikum, Datin. Salam. Tok Ram pergi GB. Hantu apa kacau orang ke? Hantu apa kacau? Ha? Apa MMP? Hantu apa kacau orang? Cantiknya, natural je. Terima kasih. Doakan saya sihat tau. Ik dah boleh buat. Tak boleh lah, Amira. Tak boleh. Dia extend lagi 22 hari. Kedai makan akak dari mana? Gelang Patah. Pergi dekat Gelang Patah. Saya, kakak saya ada 2 orang buka kedai makan. Tapi yang seorang tu dia dah buka peniaga untuk petang je. Zam Corner dekat Taman Nusa Jaya. Satu lagi dekat Bus stand Gelang Patah. Aziz Corner kat situ. Datin dah sihat ke? Alhamdulillah. Tok Ram Jumaat sampai Ahad kat GB. Terima kasih. Ya, yeah, thank you di mana-mana. Ya, yeah, thank you di mana-mana. Uish, lamanya Kak Alia. Lama kan datang. Lepas tu saya post lagi. Bila post lagi, dia extend lagi 22 hari.
Ya, Azam Corner tu, Azam Corner, Aziz Corner tu dua-dua nama abang ipar saya. Tapi yang dalam tu orang kuat dia, bini dia, kakak-kakak saya. Salam datang kirim salam kat Tok Ram. Anak saya umur 6 tahun suka ya. Suka cerita atuk-atuk. Ada dengar album Aina ke? Assalamualaikum datang. Ya, baguslah datang tu Tanjung Lumpur. Dekat dengan rumah saya je kan. Betul rasa nak makan double cheeseburger terbayang-bayang. Betul lah, sebab tu lah tak makan. Datang seorang ke? Ya. Saya pernah makan kat kedai Aziz Corner. Memang sedap. Thank you Puteri Salju. Tapi dia buka pagi je sekarang. Sebab tu tak ada pekerja kan. Nasi kerabu ke Mira tengah Tanjung Lumpur sebelah Petronas tu je. Ya Allah. Sebab tu lah saya kata saya ni suka makan. Baguslah datang Tanjung Lumpur dekat dengan rumah saya je. Ya. Sedap kan kat situ. Semoga maju jaya. Ya, sama juga minat datang Alia. Dari bintang RTM masa kita sekolah lagi. Ah, terima kasih. Saya pun suka makan. Sukalah, siapa tak suka makan kan kita. Cuma saya suka makan yang sedap. Sebab arwah bapak saya ajar satu perkara. Bila berniaga, bagilah sepenuh hati. So bapak saya kalau dia buat mie goreng penuh dengan rencah, betul, sampai macam ni berapa ringgit ni, dulu mana boleh jual mahal-mahal kan. So sebab tu kita nak beranak dia, kalau nak makan, adik saya kalau kat kedai pun dia macam macam tu, suka makan kat rumah. Macam Tok Ram pun kalau boleh dia masak kat rumah tu macam makan kat kedai tu, kalau masa tak cukup, badan penat, baru makan. Itu pun kat kedai pun tengok. Saya nak, arwah ayah saya pun cakap, kalau buat makan jangan berkira, jangan terdekut untuk saudara dan family. Ya, siapa-siapa pun betul Dana. So bila kita orang berniaga memang kena buat betul-betul lah. Cuma sekarang kadang-kadang ada kecewa kan. Kadang-kadang kita pergi kedai-kedai yang viral kan, nampak macam kedai yang viral kan, nampak macam gambar video semua sedap kan. Saya pernah pergi baru ni kan, dekat Putra Height. Saya pergi, saya makan, ya Allah, apakah ini, macam tu. Agak teruk lah. Tapi itulah, orang meniaga kan, kita tak boleh nak ikut resmi kita, betul tak? Biarkanlah. Viral lebih tapi makan lebih baik, masak sendiri, betul. Saya nak sangat makan asam pedas telur ikan mayong eh. Saya cakap dengan Tok Ram ni, saya nak makan ni asam pedas telur ikan mayong ni, gambar dia sedap. Lepas tu Tok Ram kata, jomlah kita pergi. Saya pun pergilah dekat area Putra Height tu. So dia macam ada tempat makan tu ke dalam sikit, dia macam sebiji je. Lepas tu kat belakang dia tu ada tempat makan, macam tempat orang kahwin macam tu lah. Apa, space untuk event space lah macam tu. So kedai tu belah sini, kedai tu ada jual asam pedas lah. Tapi agak kecewa lah. Dia punya asam pedas tu dalam gambar nampak macam wow kan. Kali saya datang asam pedas tu macam asam rebus. Lepas tu saya makan telur tu hanyi. Saya cakap tak apalah, bungkus buat balik lah macam tu lah. Macam tu lah. Datang ke meniaga apa boleh join ke? Taklah kakak saya. Saya tak meniaga. So itu je lah. Kadang-kadang kan kecewa kan, tengok gambar macam sedapnya, sedapnya, sedapnya. Kita pergi makan. Buka lah restoran asam pedas Datin. Tak lah, siapa nak buat. Kalau saya buka nanti tak sepen, tak tunggu pekerja pun susah sekarang. So nak makan asam pedas tu kat rumah, tu orang masak je kat rumah. Masak sendiri lebih okey. Tapi ada juga saya makan asam pedas yang sedap dekat kampung apa nama kampung tu? Kampung Pasir. Saya pernah makan asam pedas kat Kampung Pasir, kat dalam rumah orang. Warung. Saya pernah makan kat situ, sedap. Lepas tu saya pernah makan kat Bukit Katil pun sedap. Asam pedas. So itu memang tak ada tempat viral. Saya tak pernah nampak tempat tu diviralkan, tapi tempat tu memang sedap. Tu Tok Ram duduk tahun-tahun. Datin nanti tanya Tok Ram nak kain pelikat dengan sejadah tak? Aduh, Tok Ram dengan Datin siapa lagi pandai buat asam pedas? Tok Ram lah. Saya tak pandai, saya pandai makan saja. Asam pedas yang sedap, bawang semua kena tumbuk. Tok Ram masak asam pedas lama you. Dia masak asam pedas, you sempat kena gastrik. Aku dah ada gastrik, bertambah lagi gastrik. Lama. Dia buka api kecil, lama sangat. So bila saya perasan, memang every week dia buat asam pedas. So dia improve asam pedas dia time to time. Sebab dia memang cari resepi tu. Dia belajar, dia buat ni apa semua. Lepas tu bila saya makan, memang asam pedas tu memang sedap lah. Lepas tu asam pedas yang kat luar tak adalah asam pedas suami saya je sedap, asam pedas orang lain tak sedap, tak. Ada yang sedap juga. Cuma yang viral baru-baru ni saya pergi, agak betul-betul kecewa betul. Kecewa macam tu. Sebab saya teringin sangat nak makan telur mayong, asam pedas telur mayong kan. Saya pergi hari pertama dia tutup. Saya datang lagi besok dia tutup. Tiga hari saya datang dia tutup. Hari yang kelima kot, hari keempat saya datang. Hari kelima saya datang dia buka. Saya pun order lah.
Hampa you. Dah lah 3 hari datang tutup. Datang hari kelima. Ha, kan dia orang yang terror je masak. Tok Ram dia masak lama. Berapa? 5 jam kot. Lama dia. Hospital. Ah. Ha? Aduh, dah tercan ya kali takut stok lama je tu. Saya rasa kot sebab dia punya telur tu keras, dia dah rebus dulu. Lepas tu asam pedas tu dia bukan asam pedas, dia asam rebus. Gambar asam pedas dapat asam rebus macam tu lah. Lepas tu macam macam kita tanya dia, ni asam pedas mana ni? Asam pedas Johor. Ha, dia macam yakin cakap tu kan. Dia tak tahu kita orang Johor. Kita pun tengok. Apa punya asam pedas ni? Tok orang pun tengok. Tok orang tengok macam ni je. Gitu. Tapi kita tak adalah nak condemnkan masakan orang. Itu semua rezeki. Kita buat balik. Buat balik lah. Tu I bagilah. I bagi security I dia. Nak, sebab macam tak luak pun kan. Nah, tapi cuma tu je lah. Viral ni kena tengok betul. Tok Ram bising tak time tu? Dia tak bising. Dia kata Tok Ram sejenis Tok Ram, dia tak ada bising pun. Dia tak ada tak ada pun. Yang bising tu saya. Dia cakap, alah dah 3 hari tunggu, hari kelima datang makan tak sedar lah pula, kenapa macam ni? Macam tu lah. Saya lah. Tok Ram jenis macam dia tak cakap apa-apa pun. Tak apalah Jah, at least kita tahu tempat tu tak sedap pun. Dah lah macam tu je. So besok tak, kita tak datang lah lagi. Ha. Tok Ram 70 tahun lagi tempat tu juga Tok Ram pergi. Ya. Yeah. Tok Ram kalau dia tempat tu sedap, tempat tu okey, dia situ je. Dia takkan pergi tempat mana-mana. Cuma kalau saya yang berkeras, nak pergilah, nak sangat makan telur ikan mayung ni. Dia pun macam tu. Dia pun pergi. Macam tu. Kedai baru disebabkan influencer makan. Tapi betul, memang saya rasa tak convenient juga. Okay. Kedai tu masuk. Okay. Kedai tu dia masuk. You masuk. You masuk je pintu gate dia dengan kereta boleh masuk. Kereta parking dalam. Kedai tu ada satu belah kiri, satu belah kanan. Okay. Belah kiri ni dia ada jual lontong, air. Belah kanan ni asam pedas. So kita nak, I nak makan asam pedas. Tok Ram nak makan lontong. Lepas tu kita pergi kat asam pedas ni, kita tanya, boleh ke duduk sini? Order kat sana. Ah, boleh boleh dia kata. Okey lah. Lepas tu kita pun order kat sana. Lepas tu kita balik sini. Kita menyeberang jalan lah. Lepas tu dah order makan-makan. Lepas tu cakap nak order air kat mana? Kena pergi belah sana. So pergilah belah sana order air. Lepas tu air tu kena ambil sendiri. Air tu kena ambil sendiri. Lepas tu air tu kita bawa kena pergi ke sini. Dia bukan pasal Ramli MS dan juga Alia. Tapi sangat-sangat tak convenient. Kalau hujan macam mana kau nak bawa air tu? Dia self-service tau. So saya pun tengah fikir, kalau hujan macam mana ni? Kau minum air hujan sekali ke macam mana? Ha, so sangat-sangat tak practical lah benda tu. Ada dia datang nak, ada cakap, Tok, apa ni Tok? Nak ambil gambar air lepas ni? Tok dah macam, gitu. Macam tu lah. Dah lah, kita datang tu macam, bukan kita nak minta dia sambut kita dengan kompang, tak. Maksudnya, kita datang tu kita macam tercari-cari. Ada dua kedai tau, sana dengan sini. Kita macam, kedai mana ni? Mana satu kedai ni? Ada dua kedai ke? Macam, kita tak tahu kan? Lepas tu kita datang, kita tanya macam, semua buat tak tahu. Semua orang buat macam sibuk, semua orang macam sibuk, malap pinggan, macam sibuk sangat padahal tak ada customer sangat pun. Semua orang macam, at least sebab saya anak tukang kedai, tak, bapak saya dulu berniaga kedai makan juga, at least kena tanya lah seorang, cik nak, boleh saya tolong cik? Ataupun cik nak beli apa? Ya cik, kat sini ada lontong, ada apa? Tak ada orang. Orang pun kerja ramai, lap pinggan lah apa semua, tapi tak ada orang macam kita macam, kat mana nak tanya tu? Apa ni dekat mana, dekat mana tu, macam tu, macam tu lah. Lepas tu kita pun macam, tak apalah. Cuma pada saya, kalau kedai tu ada apa tu, buat-buat busy. Cuma pada saya okey. Cuma bila nak minum air tu kena cross jalan tu macam alamak macam tu lah. Tapi masing-masing lah, macam tu biarkanlah kan. Sudah-sudah jom balik lah. Bersungguh alih berlakon lah. Sebab betul saya tengok orang tu tengah lap pinggan. Macam tu. Masakan Cik Jah mana yang Tok Ram suka? Masak simple-simple je. Simple-simple je macam tu. Terkejut Tok Ram. Terkejut kot Tok Ram datang. Taklah. Pada saya, kalau terkejut tu, supposed tu tanyalah macam tu. Ni kita orang macam tercari-cari. Kat mana satu? Mana satu? Mana satu? Mana satu? Macam tu lah. Tapi mungkin lah lain orang lain style lah kan. Tapi kita okey je. Cuma Tok Ram kata macam tak apalah. Okey lah tu lah macam tu je. Seberang jalan tu jauh tak? Tak jauh. Sebab nak masuk lorong tu kan. Lorong kereta. Tak jauh. Tapi you nak minum, you dah order sini, you kena pergi sana ambil air. You kena pergi balik sini bawa air. Macam tu. Lepas tu kalau hujan, kalau hujan macam mana? Cuba jawab benda tu. So kena fikirkan keselesaan customer juga. Hujan basah. Basah kan tanam? Kan basah lagi.
awak minum air teh dengan air hujan sekali. Ha, macam tu. Macam tu lah. Tapi okey je, mungkin konsep macam tu kot. Ha, biar lah. Okey, lepas tu. Tak mesra pelanggan Natin. Mungkin dia pun terkejut ke, mungkin tak tahulah. Tapi pada saya kena ringan mulut lah. Kena ringan mulut macam not only saya lah. Aku tu, siapa-siapa datang pun mungkin orang tu terkapai-kapai kan. Macam order. Kena tanyalah nak makan apa cik. Ada kat sini, ada ni, ada tu lah. Macam tu. Mengunyah aja saya perhatikan di kawan saya. Dia suka makan coklat. Kadang-kadang attitude memang teruk tu kan Datin. Kadang-kadang attitude tu memang teruk tu kan Datin. Dana Sandy, saya tak boleh kata attitude teruk tak. Bukan, saya tak boleh cakap macam tu dekat orang tu sebab saya tak tahu. Saya baru pertama kali datang. Cuma saya advise. Saya advise lah macam tu. So kalau ada orang datang yang buka-buka kedai, mungkin orang tu terpinga-pinga kan macam apa. Macam tu, servis lah, bagi servis. Bagi servis. Servis macam datang, cik nak apa macam tu. Daripada orang tak nak makan, orang nak makan. Mungkin lauk kita tak sedap. Lauk kita tak sedap mana pun. Mungkin bukan tak sedap mana, ataupun mungkin bukan selera orang tu. Tapi sebabkan apa tu, bila orang tu layan kita. Saya pernah, makcik tu masak biasa je. Biasa je, saya pun boleh masak macam tu. Macam tu lah. Tapi bila makcik tu, dek apa khabar, dia tak kenal saya pun. Dek apa khabar, baik. Cik ada apa ni, mainlah sini. Dia panggil kita duduk kat kedai dia. Mainlah sini, kita macam dah tengah ada banyak-banyak kedai kan. Dia panggil, sinilah kata. Dia cakap macam tu, kita pun datang macam tu. Lepas tu dia kata, apa tu, ni sedap ni, cubalah. Daripada mana macam tu. So kerana keramahan itu, aku pun duduk situ makan macam tu. Tentulah. Tu kalau kena saya sarankan. Saya pun tak boleh kata orang tu teruk ke, orang tu sombong, attitude ke. Saya betul tak, saya tak kenal dia macam tu. Cuma saya, bila saya tengok environment tu macam kena self-service ke, self-service betul ni, macam tu lah. Macam tu. Ramah kadang perlu tengok keadaan kan. Ya, betul Dana. Tapi kalau kita buka kedai makan, kena. You tak ada pilihan. You kena. Tapi mungkin sebab bos tak ada, bos tak tahu ke mana, ada kerja lain, pekerja je yang ada. Pekerja dia tak kisah. Yang kaya bos aku, dia kata, aku lantarlah kat situ, aku penat cuci pinggan ni. Cuci je pinggan lah macam tu. Dia tak peduli. So, kena ada seorang yang duduk kat situ. Apa khabar Orang Johor? Kena ada seorang yang memantau di situ. Tok Ram Singapura dulu duduk kat mana? Saya tak tahulah Mantiong. Awak tanya dia. Bismillahirrahmanirrahim. Saya kenal Tok Ram pun, Tok Ram dekat sini. Hai, apa khabar? Tampoi, rindunya orang. Rindu Tampoi. Apa khabar orang Tampoi? Datin tak keluar ke hari ni, kejap lagi. Saya tunggu adik, saya datang, saya nak masak Maggi untuk dia. Tok Ram tengah rehearsal ke? Betul. Suka suara Kak Alia. Serak bahasa, serak. Serak. Senai Hadi, apa khabar orang Senai? Nak balik kalau naik flight, kita pergi lalu Senai. Datin sihat ke, penat je? Berbalik daripada Batu Pahat semalam. Lambai macam lah, bernampak kan? Saya study Penang 4 tahun, tapi makanan Johor tetap tak boleh lawan. Datin tak boleh buat lagu, Datin tak buat lagu baru ke? Saya tengah promote lah ni, Nafasha. Cinta Sahabiah, nanti tengok dekat. Okay? Comment. Okay, saya suka makan. Okay, saya nak bagi tahu kedai-kedai yang pernah saya makan. Saya tak tahu ada lagi ke tidak. Dekat Johor Bahru, kedai dekat Stulang, ada satu kedai Chinese ni. Tapi dia halal dekat Stulang. So, saya selalu makan kat situ. Ada nasi goreng, tu semua sedap. Okay, lepas tu dekat Johor, Kampung Pasir ada makan tengah hari kat situ. Lepas tu Tepian Tebrau kat situ. Saya selalu makan kat situ. Itu tempat-tempat yang saya rasa memang sedap. Okay, ya betul, nasi goreng daun pisang. Betul Samsul, nasi goreng, ya betul. Itu yang sedap. Lepas tu kalau tom yam apa tu, yang belah depan tu, belah Thailand tu kan. Yang depan tu, kat situ pun sedap. Okay, yang lain saya tak tahu. Lepas tu kalau dekat Melaka, saya makan dekat Bukit Katil. Lepas tu saya makan nasi ayam Ijiman. Tu pun sedap kat Melaka. Okay, dekat Mua, saya makan kat Mua. Dekat food court dekat tepi sungai. Dekat situ ada asam pedas telur ikan, memang terbaik. Mi Bandung Mua kat situ, si ada gambar Sultan Johor makan kat situ, memang sedap gila. Kat Mua, kat Tanjung kat situ. Itu memang best gila. Lepas tu dekat Batu Pahat, ada satu biryani dekat food court. Biryani tu memang terbaik gila dekat food court. So saya tahu kat mana makanan yang sedap sebab saya memang pergi macam tu. Lepas tu dekat Air Hitam ada satu Putu Bambu. Lepas keluar highway tu masuk kiri,
Nak pergi daripada Hitam nak pergi UTHM tu, belah kanan ada putu bambu diraja tak silap. Itu pun sedap. Ah, kan nampak tak? Alif tahu-tahu kat mana makan sedap. Putu bambu juriah je ke? Yang kat tepi tu kan? Ah, memang beratur. Ah, tu pun ya. Lepas tu Melaka Negeri Sembilan dekat tu, yang makan masak lomak dekat tepi sawah tu. Apa tak nama dia? Okay. Tu pun, itu memang wala lah. Sepanjang-panjang tu memang masak lomak aje. Okay. Kedah, dekat Kedah. Dekat Kuala Kedah, saya makan apa, gulai ikan temenung. Dekat tepi, dia macam dekat tepi muara macam tu, kat Kedah. Lepas tu saya makan, kejap, aku makan apa lagi? Mi apa? Mi abu kat Kedah. Mi abu ke apa kat Kedah, apa nama tu? Tu pun sedap. Lepas tu, sarapan pagi dekat Kedah, ada macam food court sarapan pagi kat Kedah. Itu pun sedap. Dekat Perak, Perak saya makan laksa sarang telur. Laksa sarang. Laksa sarang dengan ada satu mi rebus dekat Ipoh. Lepas tu ada satu food court dekat Ipoh. Food court dekat Padang Polo ada nasi goreng kampung. Memang terbaik gila. Nanti dulu sabar. Sarang tumbuhan. Hei, sarang telur lah. Lepas tu sabarlah ni. Aku dah macam jalan-jalan cik makan pula kan. Mi rebus Ramli, betul. Lepas tu dekat Kuala Kangsa. Kuala Kangsa ada satu kedai makan. Kedai makan tu popular, makan tengah hari. Apa entah, dia dekat macam turun daripada hotel Kauserina tu, turun dekat tepi sungai tu, dekat macam belakang kedai lah macam tu, ada satu kedai makan sedap gila. Suka dengar tentang makan tempoyak. Ahem, PJ pula, PJ dekat PJ tu lah, apa tu, apa nama, ada shopping mall tepi tu, kat belakang tu ada food court juga, ada nasi ayam, ada nasi campur, ada cakoi, semua sedap. Kat situ banyak kan Alia tahu. Tapi kena tengok Terengganu. Okey, jap Terengganu, jap aku lupa. Terengganu dulu saya pernah makan dekat bandar apa? Dia ada pintu gerbang nak masuk kawasan tu. Ada satu kedai. Kedai tu macam Chinese Baba Nyonya. Dia punya bihun tom yam sedap, laksam sedap. Siapa nama chef dia tu eh? Chef dia ada buat dekat TikTok ni, dia punya masak-masak. Alex eh, Alex nak masak ni, and Alex nak masak tu, tu chef dia. Dekat PD mana sedap? Dekat PD, dekat PD kan, you makan dekat PD, makan tengah hari. Dekat PD makan tengah hari, dia nak menghala ke Pedas Linggi tu, yang lalu belah dalam tu kan. Ada kat tepi-tepi tu ada kedai, kedai makan apa lah, lupa lah. Saya kena buat, kena tu, kedai makan tu ada banyak, tapi ada satu tu je yang sedap, yang lain tu biasa je. Lepas tu kat PD ada satu kedai makan seafood Chinese tapi halal. Dia macam ada satu kawasan kilang. You masuk dalam tu, tepi tu nanti you makan menghadap laut kat PD. Macam tu. Okay, banyak lagi. Apa lagi? Datin nyanyi lagu Tak Mungkin Sayang. Aduh, terlio pula kan. Itulah korang yang cakap. Aku pun terlio pula masak pedas, masak salai. Penang, saya suka makan kat Hamidiyah. Daging masak hitam. Biryani dia sedap. Lepas tu, mi sotong dekat flat-flat mana. Entah tu orang bawa saya. Tapi saya tahulah. Kelantan. Kelantan saya suka pergi beli. Ada satu kedai. Ada satu kedai ni, kakak ipar saya orang Kelantan. Ada satu kedai ni kat Kelantan, dekat sawah, dekat dengan sawah padi eh. Tom yam dia, kedai warung kecil je kat Kelantan tu. Tom yam dia nak mati sedap. Lepas tu kat Kelantan, saya suka beli dekat pasar. Ada satu pasar kat Kelantan, ada kedai kan belakang tu makan tengah hari. Ayam kampung eh. Lepas tu dekat Kelantan, saya suka dekat pasar tu ada kuih bakar. Kuih bakar. Saya suka makan. Datin suka makan masakan Cina eh. Chinese. Saya suka juga. Saya suka sebab dia masak simple-simple kan. Singapore, saya suka makan nasi ayam Hainan eh. Yang dekat apa, dekat dekat panggung wayang rack. Apa rack? Depan tu, nasi ayam tu sedap. Lepas tu, saya suka makan apa, nasi biryani Islamik. Lepas tu saya suka makan dekat Bedok eh. Rek. Dekat Bedok eh. Yang nak kuih tiaw upih. Kuih tiaw upih. Sederhana eh. Enak-enak. Tu pun sedap. Sabah. Sabah saya suka makan dekat KK tu. Saya suka makan dekat waterfront eh. Dekat waterfront. Dekat situ. Dekat depan tu. Kat depan tu pilih lah. Ada yang, adalah kedai dia. Sampai saya lupa lah nama dia. Alah, sorry Crystal. Sorry. Saya tidak sengaja. Dia orang tanya pasal makan. Saya kata saya suka setiap negeri akan ada satu, akan ada tempat yang saya pergi yang memang sedap. So, saya akan pergi dekat situ je. Saya bagi tahu lah.
Macam tu. Okay. Dekat Langkawi pula, you all kena pergi makan gulai mak teh dekat Teriang. Itu pun sedap. Lepas tu makan tengah hari dekat Selat, apa? Dekat Selat Melaka. Tanjung Melaka. Apa tah? Jalan tu Melaka lah. Kat situ ada makan tengah hari. Yang banyak lauk kat situ. So kalau I cakap pasal makan, then buat pasal makan punya, itu tempat memang sedap. Okay, dia bukan because of nak viral ke apa. Tempat tu memang saya cakap from heart to heart. Gitu. So kalau you pergi memang sedap. Lepas tu dekat waterfront tu memang apa tu, memang you kena cari ada satu kedai, dia macam ada food court panjang tu, tapi ada banyak orang jual seafood kat situ. Saya lupa nama dia, nanti saya ingat balik. Ya, kita pun sejenis, sebab orang-orang yang kedai-kedai yang masak sedap-sedap ni, dia orang tak nak review pun. Sebab diorang dah ada regular customer. Diorang dah ada customer yang memang macam saya kan. Berapa puluh tahun saya akan datang cari-cari tu. Sebab apa? Sebab diorang masak sedap. So diorang tak perlukan review tu. Sebanyakkan yang perlukan review ni yang macam tu lah. Tapi ada jugalah. Tapi kebanyakan Dungun. Pernah. Dungun makan kat mana? Saya pernah makan ikan celup tepung kat Dungun. Sedap betul. Tapi Dungun kan, kalau makan ikan celup tepung ni, you makan dekat tepi pantai tu, semua kedai sedap. I dah pernah try. 2-3 tu sedap sebab ikan baru. Makan dekat tepi pantai dia lah. So, sepanjang kedai kat tepi pantai tu, you pergilah. Memang sedap. Keropok dia, ikan dia. So, no doubt. Dia tak payah pilih-pilih. You pergi je, memang ikan baru. Memang, dia tak ada macam. Kedai Pak Karim saja ya? Tak. Maksudnya, kedai-kedai kat depan pantai tu, memang semua sedap. Bila mai Dungun lagi, nanti kita datang. Ya, insyaAllah. Saya Menanjung ni, Sabah Sarawak, rasanya hampir semua tempat saya dah. Kemaman pun sedap. Kemaman. Tengganu ni, belah-belah pantai ni, you all tak payah cakap pasal sedap ke. Memang sedap. Macam tu. Sebab ikan baru sedap macam tu. Mailah Pahang. Pahang pun best. Pahang. Saya makan dekat Dungun tu, saya ada makan satu nasi dagang dekat, dia jual depan rumah je. Rumah dia belakang, warung dia belah depan. Dia jual pagi-pagi. Saya pernah pergi kat situ, kata ramainya orang, pergilah makan, pergi makan nasi dagang kat situ. Memang sedap. Sedap gila. Pahang nasi lemak sedap. Pahang ada satu kedai tu saya makan. Saya kena pergi baru saya boleh ingat macam tu. Kalau cakap-cakap sini macam mana? Melaka lah Datin. Baru balik Melaka. Saya suka sangatlah Ijiban. Nasi ayam Ijiban tu sedap lah. Saya suka. Lepas tu dia punya sambal udang tu pun sedap. Sebenarnya saya nak bagi tahu, you all tahu tak dekat asam pedas yang makcik yang suka maki hamun tu? Tahu tak? Yang suka marah-marah tu. Tahu tak? Makan ikan air tawar tak? Saya tak makan ikan air tawar. Tok orang pun tak makan ikan air tawar. Tahu tak? Sebenarnya kedai makcik tu sedap. Saya pernah makan. Asam pedas dia sedap. Dekat Bukit Katil pun sedap. Sedap. Cuma because of makcik tu, kita pun tak tahu, mungkin dia suka marah-marah ke apa. Tak tahu kan? Sultan Salai sedap. Kat mana? Yati, kat mana? Bukit Katil ada satu kedai kat situ. Yang ramai orang kan? So orang nampak kedai tu tau. Satu hari saya nak datang kedai tu, tapi kedai tu terlalu ramai. Sampai kereta penuh kan. So saya kata tak apalah, kita makanlah kedai depan tu. Kat Bukit Katil kan, kita makanlah kedai depan tu. Kedai depan dia tak ada orang sangat. Orang 2-3 orang je. Saya kata tak apalah, kita makan kat sini. Sedap you. Nak mampu sedap. Lebih sedap daripada yang kedai kat depan tu. Kedai kat depan tu sedap, tapi makcik ni lagi sedap. Macam tu. So macam so kat Bukit Katil tu, dua-dua kedai tu sedap. Service off the team. Kalau makcik marah-marah. Itulah, makcik tu dia suka marah-marah. Saya lalu kat belakang dapur dia cakap macam ni. Mana Ifah Razia? Dia cakap dengan saya. Saya macam, Ifah Razia? Apa kena guna Ifah Razia dengan aku? Aku nak makan sini. Mana Ifah Razia? Mana dia? Tak ada. Saya cakap macam tu. Dia tak kenal saya siapa tau. Tak ada. Saya cakap macam tu. Lepas tu saya berdatang kat kedai tu. Saya pun nak tengok lah lauk dia. Saya nak tengok lauk dia macam tu. Saya tak datang untuk orang pun. Saya datang dengan kawan-kawan saya. Saya nak tengok lauk dia. Lepas tu dia kata, seorang je tengok. Yang lain pergi duduk. Dia cakap macam tu. Kita macam, macam tu. Ini marah ke macam tu. Lepas tu saya pun nak makan. Saya tengah nak makan lah. Saya betul-betul nak makan. Memang sedap lah makan kan. Makan. Lepas tu tengah nak makan, dia kata, apa ni? Orang Melaka ni. Macam tu. Saya rasa macam dia marah aku ke. So, secara jujur, asam pedas dia sedap.
Tapi sebab ke makcik tu suara dia macam petir, aku terkejut-terkejut lah. Ya, kan, lepas tu, lepas tu kawan saya kata, orang Melaka memang macam ni ke? Ha, suka marah-marah ke? Lepas tu anak dia, anak dia lalu, anak dia dengar lah. Bapak saya orang Melaka. Anak dia dengar, anak dengar, anak dia bawa ke dapur. Cerita tu anak dia bawa ke dapur. Ni depan saya ni. Lepas tu makcik dekat belakang, memanglah orang Melaka macam ni. Apa masalah orang Melaka ni macam ni? Kita macam, ah, kau cakap apa? Dia dah dengar. Ya, tu. Kita orang gelak-gelak. Ya. Lepas tu makan-makan-makan bayar balik lah. Tapi sedap. Memang sedap. Cuma nak makan tu, pada saya kalau boleh bungkus je lah. Ah, ha, macam balut berserah sekarang ah, ha, keropok. Ha. Kawan dekat pantai balut berserah. Sungai Karang keropok dan santan sedap. Yes, berserah pun memang banyak tempat makan yang best-best. Betul, makan malam macam tom yam, seafood, ha, banyak juga. Betul betul betul. Ha. Sebab apa tahu? Sebab bila you punya hasil tangkapan tu, seafood tu fresh, masak tak perlu yang bersusah payah pun, tak perlu yang macam nak kena peram ke nak kena apa. Masak simple-simple je dia dah sedap dah. Ikan goreng gitu je sedap. Sebab ikan baru kan. Sotong, masak goreng kunyit pun. Sebab sebab baru. Ha, macam tu. Ha, so jadi sebab tu semua sedap. Hmm. Daging masih. Daging masih manis kan. Ha? Nampak flawless face. Terima kasih Datin ajak makcik tu nyanyi. Makcik tu tak kenal saya. Saya pergi macam ni. Memang orang tak kenal pun. Dari satu saya dah lama tak keluar kat TV. Orang pun dah tak ingat dah pun. Saya okey je. Cuma makcik tu saya parking kereta kat belakang dapur dia. Sebab parking susah. Saya parking je saya turun. Kawan-kawan saya dah pergi dulu. Saya kemudian. Saya pun keluar. Bila saya keluar dia kata, "Hey, mana Ifarazia? Ifarazia?" Ha? Ifarazia? Mana Ifarazia? Ifarazia tak ada, tak ada, dia tak ada, dia tak datang. Aku tak tahu apa-apa. Macam tu lah. So, tapi bila saya tengok-tengok orang viral pasal tu, oh dah tahu makcik ni memang macam ni, okey je lah. Betul-betul. Saya tengah jalan kat tepi tingkap kedai dia tu, ah, Ifarazi ya. Aduh, kelakar. Tapi tapi sedap, betul. Dia masak sedap. Miri Sarawak. Saya pernah pergi Miri tapi saya dah lupa makan kat mana eh. Tapi saya pergi Kuching, King Laksa tu sedap. Walaupun King Laksa tu kawan saya, tapi betul memang sedap. Lepas tu 2-3 menu dekat King Laksa tu sedap. Lepas tu RJ, RJ ayam eh, RJ apa? RJ ayam penyet eh. Itu pun sedap. Itu memang sedap. Pisang cheese dia memang terbaik lah. Taklah. Sebab masa makcik tu, bila saya dah duduk pun saya tahu. Rupanya bila, kenapa makcik tu tanya Ifarazia, RJ ayam bakar. Betul, thank you Agnes. Yes, sedap. Pisang cheese dia sedap. Sebab masa tu Ifar, Kak Ifarazia, Datuk Ifar ni buat apa benda tu, star vendor kat situ, kat Melaka. Dia buat star vendor kat situ 2 minggu ke seminggu, saya tak ingat lah. So that's why makcik tu, makcik tu tanyalah. Ingatkan macam Datuk Ifar datang lah. Kalau Johor, Datin suka makan kat mana? Kalau Johor, saya suka makan dekat Stulang, daun pisang, nasi goreng daun pisang. Saya suka makan dekat tepian Teberau tu. Ada satu kedai tu, banyak kedai tapi satu kedai tu sedap. Lepas tu dekat Kampung Pasir. Kampung Pasir betul. Lepas tu kat mana lagi lah? Yang baru-baru ni saya tak tahu. Saya kena explore lagi. Macam tu. Mania. Thank you lah anak kiriman apa tu. Satu lagi makan yang susah nak jumpa dekat negeri lain. Kalau sampai berserah, cuba cari mi calung. Mi calung? Mi calung tu mi apa? Perlis tak sedap ke Datin? Eh, sedap. Perlis, saya pernah sampai tunggu kat Perlis tu. Saya makan dekat Kuala Perlis seafood. Makan dekat, ada satu kedai seafood kat situ. Sedap. Dekat depan hotel apa benda, beras apa benda beras. Tak tahu seafood kedai tu masih ada lagi ni sebelum-sebelum PKP ni. Lepas tu ada satu, ada satu kedai makan kat situ. Dekat Perlis ni saya suka ada jalan, ada satu jalan tu nak pergi ke Cuping eh. Tepi jalan tu tapi ikut musim. Buah apa? Buah apa? Harum manis. Dekat situ dia, pakcik tu jual harum manis memang betul-betul memang. Buah tu pertama kali saya cium buah tu wangi weh. Selalu saya beli harum manis, memang mahal lah. Harga 2-300 kan. Tapi saya tak bau wangi tau. Pakcik tu jual buah tu macam ni, betul wangi sangat harum manis tu. Macam, so itu pertama kali saya beli kat, saya tak tahu pakcik tu ada lagi ke tak lah. Tapi kat Perlis tu kaya dengan alam semula jadi lah, buah-buahan macam tu. Dalam mi calung tu ada tahu yang disumbat dengan isi ikan, memang sedap. Oh ya ke, kat mana nak cari?
pakai perfume. Taklah, dia wangi pakai buah lah. Wangi buah, bukan wangi minyak wangi kau. Tengah terai uptown Metro City Pasar Malam Kuching Latin, sebab kat situ syurga makanan tau. Oh ya ke? Okey, satu lagi saya nak bagi tahu kat KL ni, kalau you all nak pergi cari makan untuk bazar Ramadan dekat KL, carilah dekat Taman Tun. Taman Tun Dr. Ismail. Sebab dekat sana segala yang sedap ada. Biryani sedap, biryani sedap, apa nasi ayam, apa benda yang terkenal dekat KL ada kat situ. Harum manis memang wangi. Tapi selalunya saya beli harum manis tak wangi macam tu. Wangi betul. Buah lah. Wangi buah macam buah yang macam ranumnya. Wangi betul bau dia macam tu. Ayam percik Taman Tun. Betul kan Jasman? Betul kan? Ha. Kalau saya balik Kuantan memang akan cari Min Calung. Okey, saya akan cari kat Kuantan. Kat mana tu? Kedai mana? Tolong bagi tahu saya. Tapi make sure sedap ya. Jangan viral saja. Latin suka makan. Kalau kedai tu tak sedap, saya tak akan buat, saya tak akan condemn pun kedai tu. Selera kita kan berbeza-beza. Ha. Cuma kita akan notice lah, kedai ni okey lah, biasa je, macam tu je. Kita tak boleh nak condemnkan perniagaan orang. Susah payah orang tu buat kan. Cuma daripada segi servis tu saya akan cakap lah. Saya cakap macam saya cakap tadi tu. Apa tu, kalau boleh kenalah lebih peramah. Cik, khabar cik, masuk cik. Servis tu kadang-kadang yang membuatkan orang tertawan lah, macam tu. Tapi kalau kedai tu sedap ke, tak, kedai tu tak sedap ke, saya tak akan bagi macam, apa ni, sedap ni, tak boleh. Kita tak boleh buat macam tu. Kita tak tahu susah payah orang tu nak berniaga bangun pagi kan. Cuma kalau saya boleh bercakap dengan pemilik dia, saya akan cakap heart to heart. Macam tu. Akak, kedai akak yang tu. Betul. Kena ada seorang food tester. Kena ada seorang yang merasa setiap makanan tu. Macam tu. Lepas tu, servis tu, bos tak ada, kena pasang CCTV. Make sure pekerja jangan buat macam, jangan menjahanamkan business bos. Bisnes orang. Sebab kadang-kadang pekerja bos tak ada, jadi dia pun macam, kau nak apa, kau pilih lah sendiri lah, macam tu. So benda macam tu kesian kat bos dia. Gaji ambil ni, tapi layan orang macam tak nak layan je. Apa macam tu. Contoh macam banyak kali juga kalau saya pergi kedai, saya minta, boleh minta pinggan, boleh minta pinggan ekstra. So sebab saya nak kongsi nasi dengan dia, macam tu. Dia bawa pinggan ekstra. So suppose tu bila tak ada sudu, dia kena bagi sudu. Letak dengan sudu sekali, dengan tisu sekali. Letak macam tu. Tapi kita kena minta, nak sudu dek? Lepas tu dia bawa sudu je, garpu tak ada. Oh, kena cakap sekali, sudu dan garpu, macam tu. So pekerja-pekerja ni lah. So mungkin bos tu kena duduk dengan pekerja bercakap macam tu. Make sure tau, kalau minta kena tanya, nak sudu dengan garpu ke? Macam tu. Saya pernah ada pergi kerja, pernah pergi kedai, pekerja dia sangat-sangat macam, saya sampai-sampai tanya, ini kedai awak ke? Tak, saya kerja je dekat sini. Bagusnya pekerja dia. Ya cik, cepat duduk. Okey cik, kita ada hidangkan makanan ni apa semua. Okey, nak minta pinggan kosong. Oh cik, nak sudu sekali ke? Dia kita sedia, nak sudu dengan garpu sekali ke? Boleh? Ya sekali. Okey, dia bagi dengan tisu sekali. So saya tanya dia, sebabkan kerana dia tu layan saya, dia tak kenal saya pun. Dia memang tak kenal saya. Saya siapa, dia tak kenal pun. Muka saya macam ni, selebet-selebet macam ni, orang tak kenal pun. So dia layan semua orang sama. Sampai saya tertanya, ni kedai awak ke? Tak, saya kerja kat sini. Saya cakap, kau nak jumpa bos dia, sampai saya nak cakap dengan bos dia, kau pegang dia ni, kau jaga dia ni betul-betul. Sebab sangat, apa, dia punya servis tu memang, mulut dia tu macam, lepas tu bila salah kan, itu salah. Cik saya minta maaf cik, salah, kita buat yang baru eh. Tak apa, yang ni okey, you pergi buat yang lain. Okey, minta maaf cik. So macam, kau, dia nak menyumpah pelanggan tu dekat belakang, tak kisahlah, customer tak tahu. Tapi kat depan, dia bagi semua. Macam tu. Servis yang dia ada. Benda tu lah. So kalau dapat pekerja macam tu, tolong jangan buang. Macam tu. Tapi semua bos pandai menghargai. Tapi tak semua bos pandai. Betul lah. Itulah. Itu yang susah sangat. Kadang ada bos okey, pekerja tak okey. Pekerja okey, bos tak okey pula. Itu nasib-nasib lah. Cuma saya nak bagi tahu tu je lah. Kalau saya pergi makan, saya banyak pergi makan tempat kedai makan yang awak, kedai makcik tu lah. Makcik apa tu? Makcik apa tu? Makcik yang jerit-jerit kat Melaka tu. Dia letak pinggan macam ni tau. Pinggan nasi buat. Tapi macam, marah kat aku ke? Macam tu kan. Rupanya memang, memang semua orang dia macam itu. Memang sorok, semua orang dia letak pinggan tau. Pok macam tu. Kita macam, macam tu. Ini kalau arwah bapak aku tengok, bapak aku pun orang Melaka juga. Kalau arwah bapak aku tengok, mampus lah kena jerit. Arwah bapak saya buka kedai makan kan. Kita orang balik sekolah penat. Jadi bila penat, bapak suruh sapu sampah. Sapu sampah kat depan tu. Nanti orang datang nanti, sampah tu sikit. Ada orang lah lepas makan buang sampah. Kita pun sampah. Tapi muka macam ni, dah lah penat buang sampah.
Bapak saya panggil ke belakang. Ijah, pergi belakang. Saya pun pergi belakang. Bapak saya kata apa? Kalau muka kau macam muka kena lenyek traktor ni, kau jangan duduk kat depan bapak saya. Arwah bapak saya. Jangan kau nak tunjuk dengan orang muka kau tak puas hati ni. Kau duduk kat belakang. 2 hari duduk belakang, dik. 2 hari duduk kat belakang, tak boleh duduk kat depan sebab aku buat muka. Tunggu nak. Kau rasa? Ha. So pentingnya orang yang kat depan ni. Hai, apa khabar? Itu yang saya belajar daripada arwah bapak saya lah. 2 hari datang baru nak duduk kat depan. Orang nak makan kat depan, duduk belakang. Bapak saya garang tau. Duduk belakang, makanlah kat belakang. Sebab aku buat muka. Ha. Lepas tu, 3 hari lepas tu, saya tengok adik saya pula kena duduk kat belakang. Kau kenapa duduk kat belakang? Dia macam ni. Allah, adik saya buat macam tu. Depan customer, depan orang kat depan. Warung je, kita buka warung je. Tapi adik saya buat macam tu. Allah, macam tu. Kat belakang lah, hari ketiga dia pula kat belakang macam tu. So hukuman dia adalah kau kena duduk kat belakang, makan kat belakang, buat kerja semua kat belakang. Apa lagi? Kalau pergi karaoke ya? Ha? Betul lah tu, betul lah dating. Kalau saya pergi kedai tengok ustaz muka sombong tu je lah, saya pergi kedai tu walaupun sedap. Ha, itulah, betul lah. Cuma faham lah, kadang penat kan. Tapi dulu bapak saya, arwah bapak saya garang. Kau penat ke kau apa, kau tunjuk je muka, kau duduk belakang. Ha, macam tu. Habis kalau semua, agaknya kalau malas aku buat muka, semua belakang siapa nak duduk depan kan? Kenapa singa tak ada kawan? Tak tahulah. Singa menawan keluarga bahagia. Sebab singa dah ada keluarga yang bahagia. Dia tidak perlukan kawan. Cantik je walau tak make up. Ya. Ha, terima kasih. Doakan saya sihat ya. Tok Ram tak kacau pula datang live kali ni. Tok Ram tak ada. Dia kan dekat GV. Oh, dah pukul nak ke 6 ni saya nak masak. Sebab singa lain daripada yang lain. Singa lain daripada yang lain. Ayat apa tu? Tapi kan Datin banyak tau kedai yang muka masam berbenar. Ya ke? Mak Cun Nana. Datin tak pergi ACGV ke? ACGV? ASGV ke? All Star Gegar Berganza. Taklah. Saya pergi time-time rehearsal je. Sabtu, Jumaat kadang-kadang saya free, saya datang lah. Tok Ram tak ada. Datin masak juga ke? Adik saya nak datang. Adik lelaki saya nak datang ambil. Semalam saya ada show dekat Batu Pahat. So kakak saya kirim kakak saya buatkan curry pup. So buat epok-epok yang orang kata, buat epok-epok. So kakak saya pesan untuk adik saya punya sekali. So adik saya nak datang ambil. Saya nak kena goreng kan, dia nak makan Maggi pula. Saya nak kena masak untuk dia. Masak apa, masak apa yang ada. Ha, macam tu. Kalau saya nampak ayam, saya masak ayam. Kalau saya nampak daging lembu, saya masak. Kalau saya nampak ikan, saya masak. Saya tengok apa yang ada. Ha, macam tu. Oh okey. Oh ya, makcik. Masak unta Datin. Unta tak ada kat rumah ni. Jadi saya tak masaklah unta tu. Apa yang ada di rumah ya, ayat saya tu. Bukan apa yang ada. Datin, nak datang jugalah. Apa gila Nana? Datuk makan banyak tak? Datuk makan sikit je. Datuk makan sangat sikit. Kat rumah Tok Ram ke Datin yang selalu masak dua-dua? Lama tak dengar orang panggil epok-epok kan? Epok-epok. Kan? Nama nak kena komersial. Karipap-karipap cinta. Epok-epok je sudah. Sakit berapa, sikit berapa senduk Datin? Ai! Sampai berapa senduk pun awak nak tahu ya. Saya pun tak tahu. Sikit kot, kurang daripada satu senduk. Ini adik aku sampai ke? Bang, kau sampai ke? Baru on the way. Aku takkan nak masak Maggi tu sekarang, nanti kembang. Tunggu kau dah kejap, Maggi kejap je. Iyalah, tapi kau kata kau nak makan Maggi. Maggi takkanlah bungkus, makan je lah kejap. Lepas tu bungkus keripap tu, bawa balik. Dan sayuti, makan je lah dengan sayuti, kenapa? Oh, nak makan Maggi 3 orang? Boleh aku? Okey, kita makan Maggi. Aku rasa kita makan dekat Papa Rich nak? Papa Rich tu makan kat luar, bawa orang tak care pun. Oh. Orang tak kisah pun. Aku buat Maggi goreng je lah, senang nak makan dalam kereta. Okey, bye. Kena masak juga ke? Aku ajak makan kat kedai, dia tak nak. Hai. Melah, nak ikut saya pergi dapur ke? Maggi bakar? Pernah kau buat Maggi bakar? Masalahnya ada ke tidak Maggi ni? Pergi kedai lah kan? Aduh, kenapa lah kau nak makan Maggi? Ha? Aku nak tengok Maggi ke tak? Maggi boycott nanti. Tapi Maggi ni dah beli, takkan nak buang. Maggi boycott, takkan nak buang je. Alah. Dia pula tak nak makan. Kau duduk sini, duduk jam. Dia pula
Dia pula tak nak makan kat luar. Aduh. Dia ada lembu je. Mungkin lain-lain jenis kan? Mak, tolong. Dah beli Maggi habis kan? Ada lain tak kat dapur ni? Rasa macam kurang. Makan luar je lah. Itulah, dia tak nak keluar. Penat lah sekejap. Saya nak kena goreng pula. Karipap. Sekejap. Sekejap. So ni kakak lepas kakak saya buat memang saya bawa balik, so terpaksa lah kau ikut aku masuk dapur kan. Aduh ni apa tu, order je lah Datin. Adik saya susah makan, tengok lah tadi ajak makan pun susah lah, baju kotor lah, suar kotor lah, aku nak jadi makan kat mana, order lambat pula kan. Goreng dulu lah karipap ni, apa-apa hal jadi. Dia pula buat kawan. Okey je lah buat kawan tu, tapi aku nak masak apa. Sekejap, sekejap. Awak ikut saya kat dapur eh. Tak apalah. Aduh. Orang kata kalau orang datang rumah kita, membawa rezeki dan membawa datang rezeki dan membawa dosa kita. Tak apa, kita masak. Masak jap je. Yelah, masak lah ni. Tunggu sini diam-diam. Boleh kan duduk sini? Raikan tetamu. Aku nak raikan lah ni. Tak pasal-pasal aku. Okay. Tunggu. Ha ni ha. Epok-epok tu. Yang karipap katanya. Aduh. Gebunya, ya. Nanti saya jual tau. Jual tau. Jual tau. Kena masak, adik. Daripada tak nak masak tadi. Beg kuning lah. Beg kuning nanti. Masak adik, daripada tak nak masak tadi. Beg kuning nanti. Masak adik, daripada tak nak masak tadi. Beg kuning nanti. Masak adik, daripada tak nak masak tadi. Beg kuning nanti. Korang, saya nak masak ni. Nanti adik saya dapur wifi tak apa-apa, okey sangat. Nanti adik saya lambat pula dia bising. So saya masak dulu. Nanti kita buat. Okey dah. Bye korang semua. Assalamualaikum. Dah okey dah. Dia kat sini okey. Kat dapur tak okey. Okey, nanti kita buat lah balik. Saya nak masak dulu. Bye.